vídeo, guys. Aí o... Guys, what more can we do? Burden, do I put on? Guys, so many of us have been there. We, our language, we have been there. Panna lang niya nasa sa jambar na guys. Ano po na ba yung sigang mo sa sito mo? Burang. Why? Kaya po na sa tito. Why guys? Sulmari. Nasa fulong kaya rin. Singgi, magur. Sul? Na? Acha. Ash! Sulmari ni. Sul. Dino sul na yung sigada mo. Tama na nga sul. Jali le, guys, mana yang mana? Karena sul kau dekat dengan macam ni, macam mana? Sul, pergi sampai. Angku ye cerita mana sih sih pula membalut bu. Angku ikhlas aku mama sih, ikhlas sih. Ikhlas sih ni guys, ikhlas sih. Macam ni. Ah, ufai ya, jadi jangan fan nanti. Lagi segan, ayah, yo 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 guys. Sanjay, hasil kau sih orang sih orang. Ini hasil. Yo guys, ini best. Ada video wow, ini kamu tu boleh niaga guys. Yang birat best tu saya. Entah ni video kelapa ni mana. Ini kan ini kamu nak cari semenang. Ani pergi sini tu mana? Bosai kau boleh YouTube channel aku. New vlog coming soon guys. Coming soon. Yeah. Jepla 2024. Pergi kau Januari jangan obla. Angbiao. Mudah-mudahan upload dulu. Naja baca sih. Manchpera, mabadi condition atau arah manchpera mabadi. Jadi lawak senanggo. Arah manchpera geran motivation video lawak baca kan. Arah entah mana video kau jebat sih naik lawak baca. Mana jadi ni beko sih kau boleh pura excited 2024 pergi kau jeng ni Happy New Year January. Jadi be March ni jepsi 31. Ekstris hari ini kau jengu boleh naja kan. Ek hari ko, jengah tren tujuh puluh ko boleh ni jadi ni ek hari kau. Jadi jengah boleh leher piknik jalan ni, gandam na ni jengah jualan na ni, jadi ini kita ada sekali. Boleh berbaik. Jauh jalan na ni. Mani, bike pun salah bayi naga, salah bayi naga. Nasib yang kesekala pula, KTM di ukur thanglah bayi naga. Sini jalan ini serba, ku wafer lempar bang thanglah bayi naga. Hal tu serba. Mani, begini aku. Kuah fry sih lengan nai, lengan apa bersih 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 dikehila tu mara, sabung lah bayai, jauh jauh beri pak, ini dancing tu bayai na, ubah ubah ikan nai. Sanjai ni barak kira jeng bar lang barai, cerau bukli barai maja gan madu lah gan, jebu fakta kuni mular na. Nah guys, kena kau baik guys. Beni, bejung ni macam be fikir soalan kan guys. Ada tak angin macam pun dah sabo dan macam pun dah kelana sanjung hari kena guys. Ada dah tu jengi sekali betul nak buat korazar jadi kau birat beli. Paling siapa siapa. Maka mabi jaga sini guys. Nampak mana tu yang macam new phone item jangan aku. Dah jengi korazar jadi kau korazar harau le korazar cawan aku korazar jadi kau. Dah jengi Borai juga perbirat dia falang kiri jaga sini. Jadi ni kan hai. Lihat mana ikut sanggang ija. Lima pasca. Isu muzang ini jatuh la. Kurang-kurang banyak orang nanti berwadi dalam la. Lama ini mah. Borai ni jenuh nanti di dalam la. Dia falang kiri hai. Habis nang. Jadi kena buri kau ni. Isu bintar kau jangan komjuk ber. Mana jangan korang tu perbirat garis polis juga. Mana edge pera macam jandung. Mak, musuh. Guys, ya guys, ini produk jenis kau birat kat sih. Halat jalan tu, dan kamu nak ini chef be carefully. Minta mana guys, ini saya guys. Sensei. Jangan kamu tu beri kau lagi. Jangan di bungaya mahu bergerak siang macam kau lima hari.
I'm going to go to the next one. Hey, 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 h